aku kat das tu harapnya dia okey lah ya. Aku ni das single forever. Aduh. Oh, aku pun tak tahu nak buat apa hari ni. Aku nak buat apa eh? Terima bawalah. Azek, kau buat apa? Dah ke? Dahlah. Tengok apa tu? Tengok survival zombie. Nak join. Boleh je. Okey. Wih, dia boleh tepu. Kepu. Oi, hari ni. Hari ni kau masak. Aku dah masak dah hari tu. Okey. Go lah. Digitip. Oh my god. Broke height. Okay. Wee, best new. Okay. Wee, Bismillah. Ya Allah. Allahumma barikana fima razaqtana wa qina azabanna. Amin. Tak nyoh. Okey. Dah kenyang. Dah kenyang. Okey, dah kenyang. Nak tunggu cerita balik. Esok kita sekolah. Yo. Ha? Cakap apa tu? Tak baru. Kenapa? Tak ada apa-apa. Allahu Akbar. Jom tidur. Okey. Tidur asing. Tidur. Tidur. Bila. Oi. Ni milik aku. Tahu. Apa ni? Sini ni lah. Follow. Gimana? Aku tak boleh. Aku double. Okey.
Okay, sorry. Jom share. Mimpi. Weh, gian jangan tu. Janganlah. Dah takut hantu ni. Tu dah menyeramkan. Dia kerja hantu lah. Matilah aku. Aku serius lah benda ni. Aku jangan main-main. Dah sampai ya? Naik. Okey lah. Serius aku ni. Sampai ya. Janganlah. Duh, dia sampai ni. Okay, speed moment. Ni. Oh. Sini ke? Sini kau dia. Sini ke? Bakar. Maka aduh nah. Aduh, benda kawan aku pelik lah. So, kawan aku pelik.